Dulu Vietnam diboykot dunia, inflasi 700%. Rakyat hidup atas subsidi. Hari ini, mereka jadi pengeksport elektronik nombor satu ASEAN. Apa yang berubah? Kalau kita tengok Vietnam hari ini, ekonomi berkembang pantas. Pelaburan asing masuk, eksport elektronik cecah ratusan bilion dolar. Tapi ramai tak tahu, zaman 1980-an, Vietnam hampir jadi Korea Utara kedua. Selepas Perang Vietnam tamat tahun 1975, negara disatukan di bawah sistem komunis. Modal ekonomi 100% berasaskan perancangan pusat. Semuanya dimiliki kerajaan. Harga barang dikawal, subsidi diagih besar-besaran. Tapi hasilnya, inflasi cecah sehingga 700% setahun. Barangan asas pula tak mencukupi. Pelaburan tak produktif. Negara pula dikenakan sekatan ekonomi antarabangsa sebab menduduki Kemboja. Pendek kata ekonomi Vietnam ni kira hancur lah. What? Bro, what are you talking about, man? Tahun 1986, Vietnam buat keputusan besar iaitu melaksanakan pembaharuan ekonomi yang digelar Doi Moi. Bukan tukar ideologi tetapi reformasi model ekonomi. Antaranya adalah membuka ruang untuk pemilikan swasta, menggalakkan pelaburan asing, kurangkan kawalan harga dan menukar model dari plan driven kepada market oriented socialist ekonomi. Ekonominya masih bawah pemerintahan satu parti tapi struktur pasaran mula terbentuk. Dan kita lihat hasilnya adalah sangat ketara. KDNK mereka berkembang 5 hingga 7% setiap tahun. Kadar kemiskinan jatuh dari 60% kepada 14%. Mereka berjaya sertai WTO pada tahun 2007 dan ekspor pun mula meledak. Mereka kini jadi hak pembuatan kasut, pakaian dan juga elektronik dunia. Contohnya, ekspor kasut mencecah USD 25 bilion. Ekspor elektronik dan alat elektrik pula USD 121 bilion, 30% daripada ekspor negara mereka. Dan semua ini bermula bukanlah dengan menjatuhkan sistem tetapi mereka berani merombak dasar ekonomi. Malaysia sebenarnya bermula dengan asas yang jauh lebih baik. Ekonomi terbuka sejak 80-an, sektor pembuatan kuat, kedudukan geografinya strategik. Tapi kalau Malaysia nak kekal relevan, kita kena buat lebih dari sekadar pelan atas kertas. Kita kena berani merombak perkara asas. Contohnya, kurangkan birokrasi pelaburan, tegas kawal ketirisan subsidi dan juga kontrak, perbaiki konsistensi dasar janganlah kita tukar arah setiap kali tukar menteri ataupun tukar kerajaan dan yang paling penting politik mestilah stabil